Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Faiz Zulfikri bin Abdul Rahman bagi kelas Digital Leadership yang telah ditugaskan oleh Mr. Nazan Kubah untuk kepada kami akan menyediakan video mengenai ramalan EPL dan Champions League tahun ini. Sejahtera kepada semua peminat EPL dan UCL di luar sana. Okey, kita kembali semula pada ramalan EPL dan UCL pada tahun ini. Okey, saya sebagai seorang penyokong Chelsea, saya mesti akan cakap yang Chelsea akan menangi EPL tahun ini. Tapi saya pasti itu adalah sesuatu yang agak sukar kerana Chelsea mempunyai persaingan sengit antara Tottenham, Liverpool dan juga tidak dilupakan Manchester United. Okey, Manchester United juga di kalangan sekarang ini agak kucak-kacir, namun mereka sekarang berada di dalam UL, so mereka terkeluar daripada spot UCL. Namun tidak dilupakan pada Tottenham dan juga Liverpool yang begitu kental berada di tangga 4 teratas. Okey, Chelsea mempunyai saingan yang agak kuat kerana Chelsea masih kurang stabil. Walaupun mereka sudah hampir beberapa game nampak agak konsisten berbanding sebelum ini. Lagi-lagi di bahagian back kanan dan kiri serta back tengahnya. Semoga dalam kata mudah pertahanan saja. Okey, tapi dengan kehadiran Thiago Silva dan juga gandingannya Kurt Zouma, kita nampak gandingannya agak mantap dan pertahanan Chelsea semakin mantap kebelakangan ini. Dan Liverpool dalam keadaan sekarang mereka kelihatan agak kebal walaupun ketiadaan Van Dijk, Trent Alexander-Arnold, namun dengan kehadiran Robinson dan Matip bermain bersama, mereka agak kental di tengah dan tapi mereka tidak bertemu dengan tim yang agak kuat seperti Tottenham, Manchester United dan beberapa tim-tim yang atau dikenali sebagai Big Six dalam Premier League. Bagi UCL, saya rasakan mereka mungkin sampai ke quarter final atau semi final saja. Tapi untuk Chelsea saya boleh katakan yang dalam UCL mereka agak suka untuk dipredict atau suka diramal kerana Chelsea adalah satu tim yang baru dan mereka agak kurang konsisten, tapi mereka boleh melakukan pelbagai keajaiban. So untuk UCL saya agak rasa mungkin mereka sampai ke semifinal dan UCL tahun ni mungkin dimenangi oleh sama ada Bayern Munich ataupun Juventus. Dan saya rasa Juventus agak berada di kedudukan yang agak lebih baik bergantung pada Cristiano Ronaldo. Okey, bagi memantapkan perdebatan ini dan ramalan ini, kita akan menemu ramah beberapa orang dan saksikannya kemudian. Kembali semula bersama saya. Di sini saya membawa dua orang penyokong Arsenal dan juga Liverpool. Seperti yang kita tahu, okey, kita di sini kita akan straightkan yang kita akan membincangkan tentang Champions League di sini. Sebab seperti yang kita tahu kan, Arsenal tak tergolong di dalam golongan tersebut. So maybe kita akan terus kepada EPL saja, okey. So di sini saya ada saudara Azan bagi penyokong Arsenal dan juga dan juga saudara Afiq bagi penyokong Liverpool. Liverpool, you never walk alone. You never walk alone but you always walk alone until 30 years. Okay? Okay, di sini kita mulakan dengan penyokong Arsenal yang mana dia akan memberikan ramalan mengenai keadaan Arsenal yang terkini yang begitu tenat dan apa yang akan jadi pada akhirnya. Silakan. Okay, seperti tahun-tahun sebelum ini, seperti biasa, ramalan saya untuk Arsenal tidak pernah berubah ya. Sentiasa menjadi juara. Dan sekarang ni masih belum separuh season, masih ada harapan. Mungkin coach dia Arteta akan dipecat dan diganti dengan coach yang baru dengan semangat baru. Saya percaya masih sempat lagi Arsenal untuk... Siapa yang akan menggantikan Arteta di Arsenal? Banyak boleh. Bekas coach Spurs Arsene ataupun Wenger. Allegri. Arsene Wenger juga salah satu option yang sedang diperkatakan. Okey. Mungkin. Maaf kalau saya mencelah. Saya nak tanya, before this, Arteta ada menyebut dia orang suruh fan untuk Trust the process. Trust the process. Apa komen Cik Azan? Saya dah tak trust dah. Okey, kita boleh nampak di situ Arsenal agak terumbang-ambing sekarang. Dan sejujurnya saya cakap, memang untuk harapan untuk berada di puncak liga tu memang agak sukar. Dan saya rasa dia akan paling jauh pun dia akan pergi ke Europa League seterusnya lah. Betul atau tidak, Encik Azan? Tidak semestinya. Kalau tahun ni
menang Europa League, maksudnya Champions League telah dijamin tahun depan. Kan masih ada option lagi. Okey, kita seperti yang kita tahu malam ni akan ada permainan, tapi saya tak pasti apa yang akan terjadi pada malam ni, tapi mungkin Manchester United akan mendapat nombor ketiga dan akan menyertai Europa League. Di situ saya akan rasakan yang Manchester United akan memberikan tekanan yang agak kuat kepada Arsenal untuk memenangi Europa League. Tapi kalau kita tengok daripada segi keputusan Arsenal di Europa League setakat ni sangat memberangsangkan. Dengan gol yang banyak tanpa bolos, dengan performance Pepe yang memberangsangkan. Okey, kita boleh MU pula kalau tengok dia ada cycle, kita panggil Ole cycle. Yang mana bila dia sudah menang dia akan kalah sehingga orang nak keluarkan Ole, the next game dia orang menang. Okey, begitu dia Ole cycle. Apa kata mengenai Arteta cycle? Arteta cycle, dia tak ada cycle. Dia recycle. Okey, baik. Apa pula kata fan Liverpool tentang ramalannya bagi EPL tahun ini? Ramalan seperti biasalah. Liverpool is the champion of world champion, you know. Okey. 2 tahun lepas dia menang Champions League, and tahun lepas dia menang EPL, and tahun ni tak mustahil akan menang dua-dua sekali. Okey, seperti yang kita dengar daripada fan Liverpool. Sebenarnya saya tidak mengenali beliau sehingga 2 tahun lepas lah. Sebab sebelum itu saya dapat melihatkan peminat-peminat Liverpool ni berada di dalam gua masing-masing dan mereka tidak menonjolkan diri. Dan sehingga mereka kembali dengan Salah dan juga Firmino dan Sane, dan mereka timbul secara tidak berhenti-henti bagaikan cendawan selepas hujan. Betul tak? Sorry Encik Fitri, saya memegang satu prinsip di mana kalau kita kalah, kita low profile. Bila kita menang, kita up kan. Orang kita bisa hingga. Inilah yang kita merasakan apabila menang kita berkokok. Tapi satu lagi saya nak cakap, saya tabik dengan fan Arsenal walaupun di tanggal 15, tapi still ada confidence. Betul. Saya tak boleh nafikan benda tu. Tangga tu hanyalah kedudukan. Yang penting mata tu kita kena kira. Mathematically masih ada harapan. Tapi tahun ni saya percaya juara akan datang daripada London. Sama ada Chelsea, Arsenal ataupun Spurs, ya. Kerana Liverpool susah, dia orang dah menang tahun lepas. Selalunya kalau kita tengok sindrom selepas juara tu, sebab tu tengok jarang ada kemenangan berganda 2 kali berturut-turut, sebab sindrom selepas kemenangan dan next year dia orang akan kurang motivasi. Betul tak? Itu saya setuju. Itu sekarang kita dah dapat lihat kepada Liverpool. Tapi Encik Azlan, walaupun Liverpool sekarang ni ada konflik kecederaan, defend Virgil van Dijk and beberapa orang lagi pemain, tapi still dia punya momentum tu ada. Dia kekalkan kemenangan. Baru ni dia menang dengan Wolves 4-0, and saya rasa dia orang punya prestasi tak menurun lah. Masalahnya mereka hanya bertemu dengan kelab-kelab di bawahan. Saya boleh katakan itu ada kelab-kelab bawahan. Dan seandainya mereka menerima lawatan daripada pasukan yang seperti megah begitu, seperti Chelsea. Tapi Chelsea dah kena kalah dengan Liverpool. Ya, Chelsea bermain dengan Liverpool dengan keadaan yang kami tidak mempunyai defense yang cukup, iaitu kami memainkan Christensen dan Rudiger kalau tak salah, dan di mana Christensen dapat kad merah. Tanpa kad merah itu sudah pasti Chelsea menang 2-1. Tapi kita tengok second nanti. Okey. Second repeat nanti Itu saja daripada kami. Sekian, terima kasih. Di sini sajalah pertemuan kita, dan mungkin kita akan kembali lagi dengan ramalan pada pertengahan musim. Sekian, terima kasih. Jangan lupa like dan subscribe channel saya.